Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada sahabat-sahabat Ilham Petani. Hari ini saya akan kongsikan pengalaman saya menanam pokok meme sapote, iaitu pokok buah ciku yang terbesar di dunia. Nama saintifik pokok meme sapote adalah Manicara zapota dan tergolong daripada keluarga Sapotaceae, berasal dari selatan Meksiko dan Amerika Tengah. Kaedah pembiakan pokok ini ialah penanaman secara biji dan juga tut ataupun cangkok. Memandangkan pokok ini sukar ditemui di negara kita dan harga pokok ini yang agak mahal, mencecah sehingga RM250 untuk sepokok, maka saya kongsikan pengalaman saya menanam pokok daripada bijinya, sebab buahnya yang besar dan pokok ini jarang didapati di negara kita. Pokok meme sapote merupakan spesies pokok saka dan boleh mencapai ketinggian 10 meter tinggi. Menariknya pokok ini, sebiji buah meme sapote hanya ada sebiji sahaja bijinya untuk disemai, dan ini adalah hasil tanaman yang saya semai selepas 55 hari. Selepas setahun, hasil daripada pemangkasan daun-daun saya kurangkan, pokok ini telah berkembang, bercabang sehingga mencapai ketinggian 6 kaki dan pokok ini kelihatan subur di iklim negara kita. Memandangkan pokok ini sukar untuk didapati negara kita dan harga pokok ini memang mahal, maka saya kongsikan pengalaman saya menanam pokok ini daripada biji, dan saya akan menjaga pokok ini, pemangkasan, pembajaan untuk proses pembuahan, dan saya mengharapkan pengalaman ini bermakna kepada pecinta-pecinta pokok-pokok buah untuk mencuba menanam pokok ini dan memperbanyakkan pokok ini ditanam di negara kita. Semoga perkongsian pengalaman saya ini memberi manfaat kepada anda semua. Sekian, terima kasih. Like and subscribe Ilham Petani.